que gak? Tenang. Di crane ni. Kau tengok kalau ada bahagian sangkut bagi tahu. Ah, sebab kereta ni dia tak lapik bawah tu. Okey. Train. Satu SR250SP ni umat kena hantar ke Spakom besok. Sekarang pukul 7-8 minit. Body boleh naik tak?
rokok tak? Langgar rokok tak? Dia tak sayang sebab dia tak mahu ni lah. Sekejap, sekejap. Sebelah sana tak kena. Boleh lah, try dulu. Boleh lah, kena pakai satu lagi. Kita tengok dulu macam mana. Kenapa terkena ni? Oh! Boleh lah. Kau ke depan? Tak, tunggu lah. Belakang dah sangkut. Belakang dah kena. Belakang dah kena. Tengok bahagian bawah ni. Bawah ni mungkin tak akan kena. Haa. Boleh. Lihat, sambung.
Sedap. RR250 berat tak pemuatan 26 tan. Body baru kita boleh letak ring tu dekat jet supaya kita apa ambil bel lapik dekat atas rim ni, barulah tekan dengan jet. Kerana